kita bersama rakan-rakan kita, bersama geng di Nailam, dan juga di Nailam juga ada bro Firefly, X Firefly ya. Dia merupakan salah seorang Bagi orang tapi beliau telah menimba dalam bidang veterina sekali, doktor di Taiwan. Sebenarnya kita ada, sebenarnya kita plan barbecue ya, tapi ada yang bawa sate. Tapi malam tutup. Malam tutup untuk dinai. Dinai lah. Sebenarnya kita pindah tempat lah. Tak ada rasmi, dinai bubar. Bubar? Cover. Ada atuk, ada dapat adik tu. Hui. Hui. Yang bagi tiket tak mau. Beli tiket kat tembang untuk dia pun dia tak mau mari. Action, orang pendang. Entah menantu apa, menantu main-main. Kau kata main kata ni. Main apa? Main cik, main cik. Ini asing ni Atuk tahu tak apa? Lama tak letak muka dia ni. Kat Facebook tu pun nak buang. Apa ni Fish? Ni sate yang daripada Ipin. Ni sempena apa? Sempena denai dah naik highway ya. Pembubaran lah. Kita akan cuba beralih tempat tapi nama yang sama. Masih denai ekstrim. Bukan denai. DLC tak tapi nama lain. Takkan dah nok ke? Danuk. Gila kayu. Budak yang Jauh-jauh yang kaki Slim River. Slim River. Slim River. Hai, mana maksud? Oh, ada landing gear ya? Malam ni kawan saya Ipin kai worker yang paling dahsyat pada tengah malam. Ini kawan saya, kawan saya Agung, apa scuba diver paling power sekarang dalam Malaysia. Jangan main gila. Hey, kawan kat sini ada lampu. Ya. Padu ke padu? Padu. Ke padu, ke padu. Padu. Terbaik ah. Ini barbecue di malam ni terbaik ah. Kau ni malam ni. Very juicy. Thank you pada Rizal. Kita punya Abang Rizal lah, kita memang boleh kahwin lah. Dia baru sekali je masak. Tadi oh, saya penat dia masak. Tak kaji sangat kau ni. Tak weh, tengah masak weh. Oh.
Boleh, boleh. Kereta. Nak kereta. Faridnya berkenangan. Kereta. Farid jualan. Tak, korang cakap tu bawa kereta, aku bawa lah kereta. Ini aku seorang je bawa. Seorang ni nak kerja ni. Yang belakang ni relax nak kata orang. Jom jalan mampu tu, masuk bawah lampu. Shit. Kita punya bagi ni. Bertura belajar menerbangkan pesawat ringan. Di mana pesawat ringan DIY ya. DIY modal tak banyak, cuma dalam lebih kurang RM80 ya. Kat sini tu naik RM80. Termasuk dia punya elektronik. Ni daripada foam. Daripada ni ya. Panggil apa nama ni? Foam. Foam ke ni? Aku tahu apa? Sperm. Sperm. Kau ni bruiser